Macam manalah nak kasih tahu kawan baik saya Lily yang sudah 4 tahun belajar bersama-sama? Saya Nini. Bapak saya seorang guru. Dia ditukar ke sekolah daerah lain kerana kenaikan pangkat. Nini, kenapa kan kamu sedih saja hari ini? Kita kawan baik kan? Apakah yang saya boleh tolong? Saya terpaksa pindah sekolah. Tinggalkan kamu kerana kejayaan bapak saya. Jangan sedih, kan kita dah ini. Kita boleh hubungi melalui SMS. Rekod suara panggilan video. Kita janji sentiasa berhubungi.